Press that one, lower. Just press. Yes, okay, tuan-tuan, welcome back to my channel. Seperti korang tengok, aku sekarang dekat back seat tau. Aku tak pernah pun, first time aku duduk dekat back seat. Actually, it's surprisingly quite luas tau. Dan okay, sekarang kita nak pergi ke mana tau. Aku sekarang nak bawa kereta aku pergi ke Damansara BMW sana untuk buat full checking tau. Yelah, kereta ini semenjak ambil kereta tak pernah pun buat check apa-apa. Jadi aku tak tahu ada apa-apa masalah dalam kereta ini, apa-apa benda yang perlu ditukar ke ataupun elok ke, aku semua tak tahu. At least to have a peace of mind, bagilah original check dulu kan. Yelah, manalah tahu original lebih bagus daripada luar ke, yang tu kita cerita kemudian. Dan aku sekarang bukan aku yang drive lah, so dari my adik dan ayah aku drive. Wait, first time aku duduk belakang. Actually quite luas. Oh, ada lampu. Ini warna hijau aku yang set lah. I actually need to clear. Should I take my banana? Banana aku nak teman aku tak? Kesian pula kan nanti dia dekat sini kan. Tak apalah. Okay geng, aku boleh mensahkan. Nombor sama 225. You birthday sama dengan I Oh, by the way aku rasa lah aku dekat sini kan, kereta aku is I think the only 118 dekat sini, and maybe the only Recond here lah. Sebab mana ada orang gila masukkan kereta Recond, alamak lampu dia, nak meletakkan kereta Recond dia untuk servis dekat tempat official kan, biasa workshop dekat luar kan. Oh, dan juga kan tadi aku dah dapatkan salah. Ayah aku sendiri pun cakap lah, kereta ni dia rasa sentap sedikit lah. But maybe is the engine punya karakteristik ataupun gearbox, aku tak tahu. Sebab aku pernah drive yang 218, tak ada pula rasa sentap kan. Maybe is normal, maybe is not. Tak apalah, kita dapatkan jawapan daripada official service center. Sementara tunggu kita punya turn kan, kita kenalah enjoy dia punya complimentary. Ui. Hello, good morning sir. Hari ni hari Sabtu dan aku nak pergi collect kereta lah. Dan aku bukan drive lah, wife aku bukan drive. Oh, wife aku dekat sebelah kan. Okay, hari ni kan aku ambil hari Sabtu sebab hari Sabtu lah kita boleh ambil kereta dua-dua orang kan. Kalau hari biasa susah sikit lah sebab hari bekerja kan. Dan aku letak kereta actually pada hari Isnin. Dan kenapa ambil hari Sabtu? Actually aku nak letakkan lama sikit lah, dan aku tak perlukan kereta pada waktu itulah. So tak apalah, aku biar letak je. Actually diorang beritahu boleh letak sehari je, tak perlulah lama-lama sangat kan, pergi checking semua kan. And bagi tahu korang sikit lah, dia dah message kat aku lah. Dia cakap dia punya fee adalah 500 plus. I don't know what's the exact amount, but it's 500 plus untuk checking sahaja. Untuk checking dekat Autobahn yang original. Mahal betul. Sebab kenapa tau, aku pernah tanyalah, kalau macam sebegini, full inspection the whole car, everything upside inside out kan, harga dekat bengkel luar lebih kurang 200, tak sampai 300. Setahu aku tak sampai 300 lah. Tapi ini original 500. Jadi aku nanti nak minum kopi dia orang sampai puas-puas baru aku belah. Hello tempat T20, I am back. Appointment. Hi, I'm here to collect my car. Okay, ladies and gentlemen, kereta dah bayar, sekarang tunggu kereta. So let's just see what they did to my car. I see alamat semua kasih tutup. Takkanlah nak reveal semua benda kan. Okay, I show you lah. Inilah apa yang dia buat. Tak nampak kot. Okay, aku screenshot je lah. Senang. Okay, dekat sini kan dia tulis kat sini, complimentary service consultation is free. Video consultation macam tak ada. Okay, tak apalah. Lepas tu tulis kat sini carry out 72 points. 72 points sahaja. Setahu aku, biarpun dekat custom pun ada 130 point something. So here only 72 point. Lepas tu dia tulis kat sini 24 quantity. Macam mana 24 quantity? Lepas tu harga dia 504. Macam tu Lepas tu perform balancing alignment. Lepas tu RO, I don't know what does it mean. Lepas tu 4 tire, dia tulis kat sini 4 tire condition not good lah. Okay lah, aku pun mengaku lah, aku nampak tire dengan mata sendiri pun actually it's not that good condition lah. Beli kereta Recond ni dapat je kereta terus kena tukar tayar. Aduh. Lepas tu diagnose system no fault, no leaking, no engine. Lepas tu car can release. Oh, mungkin korang akan tertanya kan, kalau korang miss out my previous video kan, aku boleh datang sini sebab aku ada buat registration in my previous video yang kau nak tengok, kau boleh follow lah. So in there dia ada mention lah, diagnose kereta Jepun, maybe there's a problem to this authorized service center. Sebab authorized service center mungkin tak ada sistem yang sepatutnya for Japanese car. Tapi tulis kat sini diagnose and found no fault. Jadi macam mana? Does that mean is okay or not okay? Ataupun orang yang di sini cakap benar ataupun orang sana cakap tak benar? Jadi yang mana satu?
Tuan-tuan dan puan-puan, my car is finally back. Just a little update kan. Aku cakap orang putih pula kan. Ni, aku dah letak carbon fiber sedikit kan. Lepas tu sini pun carbon fiber sedikit. Sini pun ada gantung itik sebab comel. Lepas tu kan, orang technician tadi pun ada cakap lah, kenapa awak balut ni nampak buruk? Ya, aku mengaku nampak buruk lah. Tapi apabila dah tanggal benda ni, dalam ni is still super brand new lah. Yang tu aku suka lah. Walaupun aku sekarang duduk pun dekat kerusi yang buruk. Tapi, suka hati aku lah. Aku yang beli kereta ni. Kot ni kereta aku. Kot lantak akulah. Okay, aku nak sharing sedikit lah. First thing I just want to say aku rasa proud sedikit lah sebab tadi aku minta technician just for another explanation, another checking dekat kereta aku lah, biar dia explain benda-benda kan. Tapi the first thing dia cakap adalah, boleh tak ambil gambar kereta awak? Aku rasa happy, tak tahulah kenapa kan. Aku tanya dia dah kerja sini berapa lama kan. Dia cakap dah kerja sini dah lebih kurang 5 tahun ke. Dia tak pernah lagi jumpa kereta ni. Tak pernah jumpa kereta ni. Bukankah Malaysia ada satu M135i, tak ada orang order mahal sangat kot. Jadi aku rasa eksklusif lah. Walaupun kereta murah kan, in the range of 3 series, 7 series, 5 series kan, ni kereta paling murah tapi paling special. Okay, that's not the point. Dekat sini aku nak sharing lah. Aku setelah dah dapatkan banyak-banyak info daripada technician itu, nasib baik aku ada minta additional check-in daripada technician tu. Kalau tidak, aku tak tahu banyak benda tau. Sebab dekat situ sampai-sampai je bayar, jalan kan. Lepas tu dapat je report benda tu yang tadi aku tunjuk korang kan. Kalau tidak, apa benda aku tak tahu tau. Okay, there is a lot of things aku nak share tau. Nombor satu, kereta ini dalam sistem BMW akan ada satu registration tau. Kiranya aku baru dapat info tau sebab dia orang correct previous record daripada Jepun, sebab kereta ini daripada Jepun kan. Previous record kereta ini is officially produced in January December tau. January 2020. Lepas tu kalau ikutkan, aku correct balik aku punya option report kan. Kat sini option report aku tulis R2. Kepada tak tahu, aku explain lah. R2 is actually tahun 2020. So kiranya kereta aku ni December 2020 lah. Aku pelik tau sebab dekat rekod BMW di mana lepas diorang dah scan dan beritahu aku kan, kereta ini adalah January. Kiranya production tau. Production January 2020. Lepas tu kereta ni di auction pada December 2020. Takkanlah owner previously pakai tak sampai setahun, lepas tu dah pergi auction, dah pergi jual. Boleh ke macam tu? Kalau aku pergi service center dekat luar, aku rasa aku tak dapat info ni kan. Tapi that is interesting to know lah. So December dah dikiranya owner dekat Jepun dah sold off. Kenapa aku tak tahu, but in the record itself juga. Tapi aku tak boleh tunjuk dekat korang, aku boleh share saja sebab benda tu PNC kan. So dia tunjuk dekat aku nampak lah dia detail kan. Nasib baik dalam BMW punya registration punya system ada benda ni aku boleh nampak kan. Previously 2021, 2022, 2023 pun ada something they bought to the car tau. Kiranya ada juga kereta ini berbalik kepada official BMW untuk check, untuk buat apa aku tak tahu. But there is a date and there is a tick dekat situ. Maknanya kereta ini pernah masuk authorized service center dekat Jepun pada tahun-tahun itu. Tapi kereta ini di auction pada tahun 2020. Yang itu aku tak tahu kenapa, confusing sedikit. But anyway lah. Lepas tu aku minta technician yang serve aku itu is actually the technician on duty on that day, bukan technician yang buat kereta aku. So it's a different person, but whatever. So technician itu aku minta dia test drive kereta aku. Aku nak dia rasa macam mana perasaan dia. Lepas tu aku tanya dia okey tak. Dia pun cakap rasa sentap sedikit. Macam low speed tu dia macam gege. Dia macam jerking, dia macam CVT jerk tau. Korang tahu CVT aku ada, biasa aku tahulah. CVT jerk tu macam low speed. Kalau kau release pedal tu dia sikit sahajalah. Tapi aku test drive 218 tak ada pula masalah tu kan. Lepas tu tanya dia kenapa macam tu kan. Dia cakap lepas dah checking semua benda tu tak ada masalah, jadi tak tahu macam mana. So it need a little more detail checking tau. Lepas tu aku macam pelik, detail checking, bukankah aku dah bayar 500 lebih untuk checking ini semua kan. And then dia tulis kat sini 72 point. Aku tanya dah dia, takkanlah korang menjalankan 72 point checking ini tak ada check benda-benda ni. Lepas tu dia cakap 72 point ni check is actually the overall condition of the car. Contohnya engine ada leaking tak, gearbox okey ke tak, mounting okey ke tak, undercarriage okey ke tak, semua the main mechanical parts dia ada check. Contohnya kalau aku tak bagi tahu dia aircon aku ini, dia pun tak tahu. Actually aku tunjuk kat dia, aircon ini korang tak ada check ke? Oh, actually all these parts we don't check. We check all the more important main parts, the mechanical parts of the car. So contohnya ini macam elok kan, ini tak ada, dia tak tahu actually. Jadi yang tu aku tak apalah sebab memang tak ada dalam dia punya list of 72 point checking punya inspection. Jadi benda-benda ni memanglah kalau aku nak dia checkkan steering, nak dia checkkan dia punya roof ini semua benda-benda ni, memang sebulan pun tak habis check sebab kereta banyak benda kan. So that is okay lah, aku tak ada masalah. Janji dia bagi tahu aku all the mechanical parts, all the gearbox, all the suspensions, everything. Dia cakap okay, pass. Pelik, pass tapi kereta aku rasa sentap.
macam mana pula kan? Aku tak tahu macam mana aku nak selesaikan benda ni. Aku nak bawa ke luar checking ke macam mana? Nanti luar checking lain pula cerita dia, lepas tu lain pula kena servis kan. So but okay lah, at least I get a little bit of a peace of mind. Aku dapatkan servis yang original, authorized daripada Auto Bavaria BMW, di mana diorang nak beritahu aku kereta ini overall condition besides the tayar that is very bad, kena tukar. Selain itu overall okay. One thing je aku nak request lah, kenapa Auto Bavaria tak bagi dekat sini, dia tak tulis balance, contohnya tayar milimeter berapa, brake pad milimeter berapa, tak tulis tau. So there is like not enough information, comprehensive information yang beri dekat aku, tak ada tau. Dan juga battery voltage, balance dia berapa, aku nak tahu juga kan, sebab that is wear and tear parts. Lepas tu pula 72 point check ini tak ada check wear and tear, tapi dia check tayar, sebab tayar maybe is very obvious, dari luar boleh nampak. Lepas tu brake pad dia kena lift up jack, tapi dia tak tengok, jadi tak ada ke aku kena minta, aku tak tahu. Tapi dekat sini tak tulis, so mungkin aku kena minta lah. But anyway lah, tak apalah, aku boleh deal dengan SA tu, aku boleh minta lah. So that is that. Aku nak cakap puas hati ke tidak aku bayar 500, mahal sikit, tapi aku rasa puas hati sebab there is a lot of information. Kalau korang check dekat luar, service center dekat luar, confirm tak dapat. Contohnya aku baru tahu history kereta ini, rupa-rupanya register pada tahun Januari 2020, lepas tu dah auction Disember 2020. Jadi setahun je kereta pakai ni, lepas tu dah auction, tak tahu kenapa. Lepas tu kereta ni ada masuk authorized dealer, lepas tu buat apa benda aku tak tahu. So at least ada benda, ada rekod dekat situ lah, aku boleh nampak lah. Daripada kalau pergi workshop dekat luar, aku rasa tak dapat rekod-rekod macam ni kan. So that is where you go back to the authorized sahaja boleh dapat database diorang kan. Tu sajalah, aku tak tahulah. Kalau korang rasa berbaloi, korang boleh bagi tahu aku. Kalau korang rasa mahal ataupun dekat luar akan buat tugas yang lebih bagus, korang boleh juga komen dekat bawah, sebab aku ini betul-betul first time lah, aku share dekat korang sahajalah. Jadi itu saja daripada aku. Terima kasih. Next video. Kenapa?